Puan muslim yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada malam ni kita akan meneruskan sambungan pengajian kita insyaallah. Di mana kita telah membaca tafsir Al-Quran surah yang ke-28. Surah yang ke-28 iaitu surah Al-Qasas. Dan sebelum ni kita telah berhenti pada ayat yang ke-23 Surah Al-Qasas ayat 23 dan kita akan menyambung ayat yang ke-24 insya-Allah muka surat 388 Allah berfirman auzubillahi minasyaitonir rajim فسقالهما ثم تولى إلى الزل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف najut min al al zalimin. Ayat yang kita baca ni berkaitan dengan kisah yang telah berlaku pada Nabi Musa as. Dan ini adalah sambungan daripada kisah yang telah kita baca sebelum ni di mana peristiwa ini berlaku di Madian ya? Di Madian Bandar Madian Nabi Musa dia Nabi Musa telah melarikan diri daripada Mesir Ke Madian Ketika ini Nabi Musa Bersendirian tidak ada Teman Tidak ada teman, tidak ada kawan Tidak ada Ahli keluarga di tempat ni lah, di Madian ni. Dan kita telah ketahui sebelum ni, Allah cerita kepada kita. Nabi Musa, bila sampai di Madian, dalam ayat yang ke-23 sebelum ni kita telah baca, dia telah sampai di suatu telaga lah, telaga Madian. Telaga ni agak besar. Di mana ketika itu Nabi Musa telah melihat, di telaga itu Ramailah lelaki Sedang memberi minum kepada binatang ternakan mereka Tetapi dia, Dalam masa yang sama Nabi juga Nabi Musa AS juga melihat Terdapat dua orang perempuan Terdapat dua orang perempuan Yang berada uh, Tidak jauh lah daripada mereka ini Menahan Dua orang perempuan ini menahan sungguh-sungguh binatang ternakan mereka berdua untuk mendekati telaga ni. Dan saya sudah cerita dah sebelum ni dengan detail lah. Jadi Nabi Musa AS telah mendatangi dua orang perempuan ni. Dia pun telah tanya lah kepada dua orang perempuan ni. Kenapa kamu berdua berada di sini ya. Jadi mereka kata. La nisqi hatta yusdiru ri'a kami tidak dapat memberi minum kepada binatang ternakan kami sehingga ya, pengembala-pengembala itu mana lelaki-lelaki yang berada di telaga itu uh, mana pulanglah meninggalkan tempat tersebut barulah dua orang perempuan ini dapat memberi minum kepada binatang ternakan mereka wa abuna syaikhun kabir mereka kata ayah kami seorang yang sudah yang sudah tua yang teramat tua siapa dia mereka berdua ni iaitu anak perempuan Nabi Syuaib Nabi Syuaib ketika ini sudah tua lah tidak dapat nak menjalankan tugas mengembala kambing ketika itu jadi apa yang telah berlaku Nabi Musa AS telah membantu dua orang perempuan ini dan Nabi Musa telah mengangkat penutup telaga tu Ya yang mana dalam tafsir menyebut tidak dapat diangkat penutup telaga ni kecuali dengan 10 orang. Sepuluh 10, 10 orang lelaki dapat barulah dapat angkat penutup telaga tu. Nabi Musa angkat seorang aja. dan Nabi Musa telah mengambil air daripada telaga ni dan memberi minumlah kepada binatang ternakan perempuan ini. Ha, kita sambung malam ni ya. lalu Nabi Musa alaihi pun memberi minum kepada kedua-duanya kedua-duanya itu iaitu kepada binatang ternakan kedua-duanya ya. kedua-duanya itu kepada kedua-dua perempuan yang berada di situ lah ya. maknanya Nabi Musa AS telah mengangkat air dia telah uh, apa panggil dia telah uh, buka penutup telaga tu dan dia telah uh, ambil air lah daripada telaga itu untuk diberi minum kepada binatang ternakan sehingga selesai sehingga selesai. Kemudian summa tawalla ila Kemudian Nabi Musa pun berpaling meninggalkan tempat itu dan mencari tempat pelindungan, tempat teduhan. Zil ni maksudnya teduhan. Ya. Teduhan di sini makna teduhan di bawah pokok lah. Sebab Nabi Musa ketika ini uh, tidak ada tempat tinggal lagi. Ya. Nabi Musa tidak ada tempat tinggal. Tidak ada tidak tidak ada sesuatu lah. Kalau dalam bahasa kita, kita sebut sebagai selais pinggan ha, ini. Jadi bila dia sampai tu Dia pula memberi khidmat kepada penduduk tempatan Bukan penduduk tempatan memberi khidmat kepada Nabi Musa Nabi Musa memberi khidmat kepada penduduk tempatan ketika itu Jadi setelah mana Nabi Musa mencari tempat teduhan Dia bawa pokok ketika itu Berehatlah Dan mereka berdua ni sudah pulang Ya, pulang ke rumah masing-masing bawa ternakan. Dalam tafsir kata lebih awal lah daripada biasa. Sebab urusan dapat selesai dengan mudah. Ha, kenapa? Sebab Nabi Musa tolong. Sebelum ni ya mungkin masa tu agak lama lah sebab mereka nak angkut air lagi tuan -tuan. dengan tenaga perempuan tu mungkin mengambil masa yang begitu lama lah. Ha, ya. jadi apabila peristiwa ini berlaku Nabi Musa yang buat semua dan di sini kita nampak kegagahan Nabi Musa, kekuatan Nabi Musa. Ha, ya. Sebelum ni kita telah tengok Nabi Musa AS tumbuk seorang lelaki. Sekali tumbuk tu mati dah. Ha, di sini pun Nabi Musa AS kita dapat tengok kekuatan Nabi Musa apabila ya, Nabi Musa dapat mengangkat penutup telaga tu. Dan itulah yang dilihat oleh perempuan ni. Nabi, perempuan ni telah tengok Uh, Musa ni seorang lelaki yang hebat lah Mana sudah ada maklumat tentang uh, Nabi Musa ya, Pada perempuan ni uh, Lalu Faqala <coughs> Lalu Nabi Musa AS pun Bila dia berteduh di bawah pokok itu Faqala Lalu dia pun berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini doa Nabi Musa AS Dan doa Nabi Musa ni menjadi panduan kepada kita Semua ni uh, panduan, panduan tu panduan eh yang kita akan sebut nanti. <coughs> Faqala lalu nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Rabbi wa hiya Kata Musa alaihi salam, "Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Sesungguhnya aku amat berhajat, fakir. Fakir itu maksudnya amat berhajat, amat memerlukan. Ah di sini menunjukkan Nabi Musa ni ya seorang manusia lah dan seorang makhluk dan sifat makhluk ni memang sentiasa berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala fakir bahkan dalam surah fatir Allah Subhanahu wa taala sebut antumul fuqara ya kamu semua ni fuqara fakir Allah sebut ha nah, jadi kalau kita faham uh, lafaz-lafaz seperti ini kita tidak akan sanggup untuk sombong kita tidak akan sanggup untuk sombong Walaupun kita ni seorang jutawan sekalipun ha, ni. Jadi Manusia yang merasakan Sama ada ya, Dia menunjuk ke Atau dia tidak menunjuk Ataupun dia rasa saja ha, ya, Rasa hebat Rasa kaya Sebenarnya dia tidak faham Ujublah ujub Sebab kalau seseorang tu faham Hakikat sebenar diri dia tu sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang bersifat fakir, yang bersifat fuqara ni. Fuqara dalam bahasa Arab, fakir ni dalam bahasa Arab amat berhajat. Itu dia panggil fakir. Jadi apabila Allah sebut antumul fuqara, kamu semua ni amat berhajat. Maka bagaimana kita nak rasa diri kita kaya terusnya? Ha, ya? Walaupun kita seorang jutawan sekalipun Kalau kita betul-betul faham ya, kita tidak akan rasa angkuh sombong. Dan kita memang tidak boleh sombong pun dengan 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 kekayaan kita. Kenapa? Sebab walaupun kita kaya, tapi kita tetap fakir. Dengan kaya itu tidak mengeluarkan kefakiran kita. Mana ada manusia yang kita walaupun kita sebut kaya, tidak salah lah nak sebut kaya itu tidak salah. Cuma biar kita sedarlah sebab Allah Taala sebut dalam Quran, kamu semua tu fakir. Kamu semua tu fuqara antumul fuqarau ila Allah kamu semua ini amat berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala dan bila berhajat dia tidak kaya kenapa sebab orang Arab tolong selia orang Arablah dalam syair Arab mereka telah mendefinisikan dalam satu syair Arab pensyair telah mendefinisikan kaya ni tidak berhajat itu makna kaya sebenarnya Selagi mana banyak hajat kita, kita tidak kaya, kita miskin. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala, Dia Maha Kaya. Inna Allah Ghaniyun. Sesungguhnya Allah Maha Kaya. Kaya tu apa maksud? Iaitu tidak berhajat. Itu makna kaya. Selagi mana kita berhajat, semakin banyak hajat kita, sebenarnya kita semakin miskin. Sebenarnya kalau kita sedarlah sebenarnya mana kita lebih miskin daripada orang yang tidak berhajat? Bukan kita kaya tidak? Contoh kita berhajat kepada helikopter. Ya. Jadi kita sebenarnya lebih miskin daripada orang-orang yang tidak berhajat kepada helikopter. Orang yang tidak berhajat tu dia lebih kaya sebenarnya. Sebab hakikat kaya sebenarnya tidak berhajat. Allah Subhanahu Wa Taala dia cipta semua makhluk ni. Adakah dia berhajat kepada makhluk? Tidak. Langsung tidak berhajat. Ya. Dia cipta malaikat. Adakah dia berhajat pada malaikat? Tidak. Tidak tu makna langsung tidak. Bukan tidak sikit-sikit. Tidak. tidak. Langsung tidak. Tapi kenapa dia cipta malaikat? Adakah dia memerlukan? Bukan kerana dia perlu. Kerana dia nak zahirkan kudrat dia. Dia boleh mencipta apa saja. Nabi kau. Semua makhluk lah. Semua makhluk. Selain Allah SWT ni. Allah. za, zat Allah itu satu-satunya. Zat Tuhan ni lah selain daripada Allah semua makhluk jadi semua makhluk tak kira makhluk besar mana sekalipun semuanya adalah semuanya sifat dia sama je sifat makhluk itu fukara eh laisal ghina an tidaklah kekayaan tidaklah hakikat kaya itu tidaklah hakikat kaya itu an kasratil arad banyaknya harta kekayaan nah Walakinnal ghina ghina nafs Akan tetapi hakikat kekayaan itu sebenar Iaitu kekaya hati Kekayaan hati Kekayaan hati ni maknanya dia tidak memerlukan Hati dia rasa cukup dah Tak perlu ha, ni. Jadi kita memerlukan kenderaan nak kita memerlukan kenderaan. Secara zahir nampak kita kaya lah tu. Sebab kita ada kereta kan. Tapi hakikatnya kita sebenarnya lebih miskin daripada orang yang tak memerlukan kereta. Sebab dia tak perlu kereta. Kita yang perlu kereta. Bila perlu jadi miskin, sebab kaya dia tidak perlu. Ha. Jadi sebanyak sebanyak mana keperluan kita, sebenarnya kita semakin miskin. Ha, boleh dalam agama ni. <laughs> Cuma kita tidak sedar, biasalah manusia dia tidak sedar. Bila dia tidak sedar tu, dia tidak, jadi angkuhnya. Orang kaya, sebenarnya orang kaya itu sebenarnya dia lagi miskin sebab dia banyak memerlukan dia perlu kepada kenderaan dia perlu kepada driver driver perlu kepada pak guard perlu kepada tu perlu pada CCTV perlu semua jadi semakin banyak perlu semakin miskin sebenarnya bukan semakin kaya sebab tu Allah bag kamu fakir mana kita tidak akan sifat fakir tu tidak akan hilang daripada diri kita walaupun kita banyak harta banyak harta tidak kaya sebenarnya Ah ha, ya, sebab tu orang Arab. Ini dalam syair Arab. Dan syair ini menjadi panduan kepada kita dalam mentafsirkan kalimah rina tu lah. Rina. Jadi Allah tu dia layak disebut sebagai maha kaya. Sebab dia memang tidak berhajat Kepada kita dia tidak perlu pun kita. Dia tak perlu kepada semua makhluk-makhluk dia. Dan Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan kita ni memang berhajat kepada dia bila kita kalau kita faham betul kita tidak akan sombong terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kenapa sebab memang Allah sebut kita memerlukan dia sama ada sama ada secara kita sedar ataupun kita tidak sedar kenapa sebab dalam hidup kita ni kita memerlukan apa yang Allah sediakan seperti contoh oksigen ha yang menyediakan oksigen di alam ini yang menciptakan oksigen siapa dia yang amat diperlukan perkara yang paling penting yang yang diperlukan oleh kita adalah udara itulah oksigen kenapa sebab kalau tiada oksigen kita hanya boleh tinggal beberapa minit saja seminit pun ya seminit pun tak sempat ha jadi kita perlu kepada oksigen tu orang kaya ke miskin ke apa semua semua manusia dia memerlukan oksigen jadi Allah yang menciptakan oksigen sekiranya Allah tidak cipta oksigen adakah kita boleh mencipta oksigen sendiri tidak boleh dia juga rezeki-rezeki yang lain, tuan tempat tinggal, makanan, pakaian. Ini semua Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang sediakan untuk kita. Ya. Jadi Allah berkata antumul fuqara, kamu semua adalah fuqara, kamu fakir. Jadi oleh kerana itu wahai manusia jangan sombong. Sebab tu Allah Taala tidak suka manusia ni memiliki sifat sombong, sombong. Sombong. Ha ni ya. Takabur, takabur tu kita terjemah sebagai sombong. Makna sebenarnya takabur ni besar diri. Besar diri. Dia rasa dia hebat. Dan sifat yang sifat yang dekat dengan takabur ni iaitu ujub. Ujub ni takjub pada diri sendiri. Kerana kelebihan yang ada pada dia. Biasa-biasanya sifat ni berlaku kepada orang kaya ni lah. Orang miskin dia tidak ada. Dia jarang-jarang juga. Mungkin ada juga tapi jarang-jarang saja. -jarang sifat yang dekat Allah Taala Allah Taala pun sebut dalam Quran. Sifat yang dekat dengan orang kaya ni adalah sifat angkuh dan juga sombong. Ya. Oleh kerana itu Luqmanul Hakim dia nasihat kepada anak dia ni lah. La tamshi ardi marha. Jangan kamu berjalan atas muka bumi ini dalam keadaan sombong, angkuh. Innaka lan takhriqal arda. Kamu tidak akan dapat memecah bumi Allah Subhanahu wa taala. Walam tabdugal jibala tula dan kamu tidak akan dapat melepasi ketinggian gunung Allah Subhanahu wa taala. kita rasa kita hebat pun perhati tengoklah gunung. Kalau kita rasa kita tinggi je, hebat tu mana tinggi dirilah. Lihatlah gunung Allah. Gunung Allah lebih tinggi daripada kita. Dan gunung Allah tidak sombong. Ya, patuh taat perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak salah dalam memiliki harta kekayaan ini Cuma salah kalau dengan sebab harta itu manusia jadi sombong. Manusia boleh berubah. Seperti korun lah, dia berubah. Percakapan dia berubah. Perbuatan dia berubah. Dengan sebab dengan sebab kekayaan ni lah. Dulu tidak kaya. Sifat tu tidak ada. Tapi bila kaya, ada pula sifat tu. Sifat sombong. Sifat nak menunjuk-nunjuk. Allah Ta'ala tidak suka sifat tu. Ya. Sebab tu kibur ni dalam hadis kata, kalau ada sikit lah, sebesar zarah kata Nabi Allah tidak izin dia masuk syurga nah, ha, tidak akan masuk syurga manusia ada sebesar zarah ya, sifat sombong dalam hati sebab Allah memang tak suka mahamun yang sombong ha, ya. tak kira lah sama ada sombong dengan asbab kekayaan ke kadang-kadang manusia angku sombong dengan sebab jawatan kekuasaan ha, biasa-biasanya dengan sebab kelebihan lah. kelebihan yang ada pada seseorang itu menjadikan manusia itu sombong Allah Taala tidak suka dan Allah Subhanahu Wa Taala kena ingat selalu kita ni fakir ya Allah Subhanahu Wa Taala mana kita hamba nah. ha, ya jadi sebesar mana rumah kita semewah mana kenderaan kita perlu kita ingat kita ni hamba Allah Subhanahu Wa Taala dan itu Allah bagi semua tu ya, ya sebagaimana Allah bagi pada kita Allah boleh tarik daripada kita bila-bila masa ya. sekejap je sekiranya Allah Taala nak tarik Ya, Allah bagi helikopter pada kita sebiji. Ya, ya, jadi adakah dengan helikopter tu kita patut sombong? Ya, tak ada tak leh. Sebab Allah boleh tarik bila-bila masa. Helikopter kau tak kira lah setengah-setengah manusia tu kapal terbang. Jet peribadi. Ha, ya, ya. Bila terlampau kaya sangat kita boleh buat semua tu. Boleh miliki semua tu. Tidak salah. Tidak salah tapi jangan sombong. Itu makna asa fakir. Ha, fakir tu makna amat berhajat. Kepada keperluan kita tu lah Itu fakir lah. Ha, bukan berhajat kepada perkara yang tidak perlu. Biasanya hajat-hajat ni adalah pe perkara yang kita perlu. Jadi fakir di sini, ulama' tafsir kata, nisbah kepada apa yang diucap di oleh Nabi Musa, iaitu tempat tinggal dan pekerjaan. Sebab Nabi Musa AS, dia sebagai manusia. Ha, walaupun dia ketika ni, dia tidak Nabi lagi. Ha, tetapi, Ya, iyalah walaupun dia nabi sekalipun dia tetap manusia, dia memerlukan tempat tinggal. Berhajat kita kan sebagai manusia ni kita berhajat kepada tempat tinggal. Ya, tiga perkara asas kan, tempat tinggal, makanan, dan juga pakaian. Itu asas. Kenderaan itu ya tidak tidak menjadi keperluan eh, ya, kepada kepada asas tu, keperluan asas. Tapi bila kita bekerja kita perlulah jadi fakir di sini berhajat kepada keperluan sebagai sebagai kehidup, sebagai menjalani kehidupan manusia di Madinah inilah. lah. Jadi oleh kerana dia ni merupakan ya orang asing lagi ketika ni uh, tidak kenal pun siapa-siapa yang berada di Madian bersuaranya maka Nabi Musa AS doa pada Allah Subhanahu wa taala ya minta kepada Allah kebaikan ya Allah taala nak bagi apa yang Allah nak bagi kepada aku ni lima anzalta ilayya min khairin faqir Aku amat berhajat kepada kebaikan yang engkau nak bagi pada aku. Ha ya. Jadi ulama tafsir telah membuat kesimpulan daripada peristiwa ini. Uh, pertama uh, doa ni doa yang Allah ajar kepada kita ni ketika dalam keadaan susah. Seperti contoh dalam PKP itu, ini doa yang paling sesuai bagi bagi menghadapi bagi mereka yang menghadapi kesusahan inilah. lah ya? Bagi mereka yang tidak menghadapi apa-apa kesusahan, dia mungkin dia tak fikir pun nak baca doa seperti ini. Tapi bagi yang menghadapi kesusahan hidup, dia sudut keperluan ni, ha inilah. sebab keadaan keadaan sebahagian manusia waktu PKP ni sama seperti musuh. Amat berhajat. Kepada apa? Kepada keperluan kita ni lah. Dalam keadaan kita susah dan cari keperluan Sedangkan kita memerlukan keperluan ha, Ini doa dia Ataupun doa ni Doa waktu kita susah Hilang pekerjaan ke Dibuang kerja ke Dipecat ke ha, Yang menyebabkan kita ni Hilang punca pendapatan Dan kita memerlukan Doa pada Allah Subhanahu Wa Taala Dengan doa Nabi Musa AS ni Pertama Yang kedua aa, aa, Apa panggil aa, Menjadi sunat apa mai menjadi sunnah nabi-nabi eh cara nabi ah ha, ni sebab salah satu daripada uh, al-Quran ini dia ta'limul du'a dia panggil, eh mengajar manusia untuk meminta al ha, ya Quran ni salah satu daripada uh, panduan yang Allah berikan melalui wahyu ni mengajar kepada kita cara untuk kita memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala jadi dalam berdoa ni ulama ada sebutlah berdasarkan dalil-dalil yang ada dalam Quran ni ada empat cara ya bila masa kita nak berdoa paling sesuai paling sesuai masa kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu doa makbul lah makbul doa yang makbul yang pertama ada dalam Quran cuma saya tidak sebut dengan jelas apa mai dengan dengan apa uh, dalil dia tapi dalil dia memang ada dalam Quran saya terlupa ayat tempat tu pun ya yang pertama selepas berdakwah Nabi-nabi Allah Subhanahu Wa Taala selepas mereka berdakwah, mereka akan angkat tangan doa pada Allah Subhanahu Wa ya? Taala. Jadi dalam berdakwah tu saya dalam menyeru manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala selepas berdakwah itu ya sunat dan paling mustajab doa lah ha, ya ha, apa ni ha, nabi-nabi cara nabi-nabi ha, ya cara nabi-nabi dalam berdoa Ah, ha, Cara nabi-nabi dalam berdoa. Maslah ni, maslakul anbiya fi masalati doa kata ulama tafsir. Ah, ha, maslakul anbiya fi masalati doa. Cara nabi-nabi dalam memohon doa. Allah ajar kepada kita. Ha, jadi untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita kena tengok bagaimana nabi-nabi Allah tu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. ya. Yang pertama tu sebenarnya itu, itu berdakwah dakwah sebagaimana saya sebut dia dakwah mana kita menyuruh manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala ajak manusia sama ada manusia itu masuk Islam ataupun tidak itu masalah lain. Ha da ya, dakwah dan juga tabligh. Ha ya, dakwah ajak tabligh menyampaikan itu kerja nabi. Ha, jadi apabila kita dah sudah melakukan kerja nabi, kita angkat kedua tangan doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama. selepas ibadat. Ha ya, selepas ibadat. Mana selepas kita melakukan apa saja ibadat Salat ke, baca Quran ke, puasa ke ha, ya. Bahkan kalau kita tengok Nabi SAW pun mengajar kepada kita ya, Begitu ya. Di akhir ibadat Nabi akan ajar kita berdoa Seperti contoh salat Di akhir salat Nabi ajar doa Kalau wirik pun wirik berbentuk doa ya, Puasa hampir-hampir nak berbuka tu Kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita baca Quran Ya, habis baca Quran kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita zikir, ya. Selepas kita berzikir kita doa pada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab uh, uh, apa panggil ibadat ini adalah amalan yang Allah Subhanahu wa taala suka. Jadi kita mendahului amalan yang Allah Subhanahu wa taala suka sebelum kita minta pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Taala sebut dalam Quran, ya waqala rabbukum ud'uni ya hendaklah kamu doa kepada aku. Astajib lakum aku akan sahut seruan kamu. Jadi bagaimana cara berdoa Allah juga ajar kepada kita Jadi jangan kita pandai reka-reka eh, Cara kita nak berdoa Sebab sudah ada dah panduan yang Allah berikan kepada kita Dan sebelum berdoa tu eh, Kita buat sesuatu yang Allah suka Kita pun dalam kita nak meminta sesuatu pada manusia tu Biasa-biasanya eh, kita akan buat sesuatu lah Yang disukai oleh manusia Barulah kita minta eh, Jadi Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala pun mengajar kepada kita seperti itu juga. Kita buat perkara-perkara yang ya Allah Subhanahu Wa Taala suka terlebih dahulu. Yang pertama dakwahlah lah dah kita maklum dakwah ni adalah amalannya disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ya. sehingga binatang-binatang pun Allah cerita dalam Quran kenapa sebab mereka berdakwah. Ha, ya? kita tidak nafikan yang itu ya. Dakwah yang kedua uh, apa panggil ibadat yang ketiga, menuntut ilmu, majlis ilmu. Belajar ilmu, ya. Macam kita majlis ilmu ni, terusnya jadi di akhir majlis ilmu tu kita doa pada Allah Subhanahu wa taala. Sunat kita doa pada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau kita tengok majlis ilmu ni dia yang paling penting sekali tu di akhir tu. Di akhir majlis. Ah di akhir majlis dalam hadis pun Nabi ada cerita tu tersenyap sebab dalam majlis ilmu ni uh, akan ada bersama dengan kita walaupun tidak nampak itu malaikat-malaikat dalam hadis sahih ya yeah. eh? malaikat rahmat ya malaikat-malaikat bahkan ada ada satu kumpulan malaikat ya Allah Subhanahu wa taala cipta ni untuk mencari majlis-majlis ilmu ni lah yeah. bila bila malaikat ni berjumpa majlis ilmu uh, Ha? malaikat pun akan panggil halumu malaikat-malaikat yang lain malaikat ha? malaikat, malaikat yang berjumpa ni dia akan panggil malaikat-malaikat yang lain halumu ila hajatkum ha, mereka kata ya ayuh kemari menyempurnakan hajat kamu ha, ya? jadi malaikat malaikat-malaikat akan datang ha? bersama-sama dengan majlis peserta-peserta ha? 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 majlis ilmu ni ya sehingga mereka bertindih-tindih ke arah Allah Subhanahu wa taala dan apa berlaku dan mereka akan bersama dia dalam majlis tersebut sehingga ke akhir majlis. Bila di akhir majlis, tentu senya malaikat ni akan kata, qumu maghfurallakum. Bangulah kamu semua dalam keadaan kamu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ni doa malaikat. Ha ni. Jadi kalau boleh kita berada majlis ilmu tu, kita tahanlah ya, sehingga khatam. Sehingga mana sehingga tamat majlis untuk dapat doa daripada malaikat ya ataupun kita sendiri berdoa di akhir majlis Allah Subhanahu Wa Taala suka waktu tu ha, ya. waktu ya. waktu selesai majlis ilmu tu ilmu ni mana ilmu agama ni lah ilmu ilmu agama ilmu yang berkaitan dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana kita aku kata sekarang ni jadi dari sudut jumlah tu tidak penting Majlis ilmu ni bukan dari sudut jumlah penting tak penting jumlah tu kalau dua orang pun tak apa saya pernah buat kuliah tafsir dua orang di surau. dua orang kebetulan hari tu orang lain semua sibuk je ah AJK AJK lain semua sibuk ya, saya dengan ada seorang AJK bila Cobilah ada ha, ya. tapi bila dah ada dua orang dia jadi majlis dah tapi kalau seorang tidaklah dia mesti sekurang-kurangnya dua orang ah ha, ya dua orang apa tak apa ya, walaupun orang tengok alamak dua orang aja tak apa kenapa sebab di sisi Allah sudah menjadi majlis dah sudah dapat dah apa yang disebut oleh Nabi SAW eh? Ada penyampai, ada pendengar Ada guru, ada murid Seorang Dan murid itu tidak syarat kena ramai dia, Eh? Berbanding dengan majlis yang penuh Allah Subhanahu Wa Taala tidak memandang tidak memandang jumlah. Ha, itu perlu kita ingat ya. Allah memandang kandungan dia. Kalaulah peserta majlis penuh stadium sekalipun, kalau majlis tu majlis cacian, majlis makian, itu bukan majlis ilmu tu sebenarnya. Walaupun yang hadir peserta-peserta majlis itu Mencucuh ribuan orang, penuh stadium sekali pun. Tapi kalau duduk mengumpak, duduk mencaci, duduk maki ada. Laknak Allah pula saya. Silak-silak jadi majlis laknak pula. dia majlis ilmu ni majlis yang kita lakukan. Seperti kuliah maghrib, kuliah isyak ni. Ini majlis ilmu. Walaupun tidak ada orang pun tak apa. Teruskan. Kenapa? Sebab kelebihan majlis tu penting. Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tu Allah suka. dapat akhirnya kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ilmu majlis ilmu. Sama ada guru yang menyampaikan ilmu ataupun murid yang mendengar ilmu kedua-duanya berkat. Jadi uh, akhir majlis itu dengan dengan doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu cara ketiga. Yang keempat seperti mana yang kita baca ni eh, dilakukan oleh Nabi Musa Alaihissalam. Iaitu khidmat Khidmat dia panggil Khidmat ni makna servis lah kita memberi servis. Tolong, Senang cerita kita tolong ada Istilah kita Kita berkhidmat, sebagaimana Nabi Musa Dia berkhidmat kepada Perempuan ni eh? Berkhidmat, jadi khidmat tu Allah suka Allah subhanahu wa ta'ala suka Amalan khidmat ni eh? Khidmat tu kepada sesiapa, sama ada kita khidmat Kepada manusia, atau kita khidmat Kepada binatang-binatang ke atau kita khidmat kepada masjid Paling-paling kalau kita tak tahu nak khidmat kepada siapa Kita khidmat kepada masjid ya, Kita kita menjadi servis Maksudnya kita menjadi servis kepada masjid ya. Ha, ni. Nabi Musa dia berkhidmat kepada dua orang perempuan ni Jadi selepas dia berkhidmat Dia doa pada Allah subhanahu wa ta'ala Jadi selepas kita berkhidmat Kita doa pada Allah subhanahu wa ta'ala Kita sedekah ke Kita bagi sumbangan ke kepada seseorang Ya, Ataupun kita khidmat masjid. Khidmat masjid ni makna macam mana nak buat? Cuci masjid lah. Bersihkan masjid. Ha, ya? Seperti mana yang dilakukan oleh Tok <tuk> Siak tu. ha, Tok ni siap tu. Walaupun kita tengok gaji, antara gaji yang termurah lah. Kalau kita fikir pada gaji, memang tak mahu jadi Tok Siak ni. Tuan -tuan. Ha, ya? Sebab paling rendah sekali. Tapi kena ingat, dia amalan paling mulia sekali. Nabi SAW pernah satu ketika Perempuan Nabi Nabi tanya sahabat Ada seorang perempuan perempuan Dia Macam kalau kita sekarang ni Cleaner lah cleaner. Kalau kita nak guna istilah cleaner lah Tapi dia ni cleaner Masjid Nabawi tak, Tidak ada gaji ni, eh? Sukarela Nabi SAW kenal perempuan ni eh? Setiap kali pergi Masjid Nabawi Jumpalah Nabi tengok perempuan ni satu ketika Nabi SAW tak tengok perempuan ni, tak nampak perempuan ni dua minggu. Dalam waktu dua minggu Nabi tak nampak. Ya, Nabi pun tanya sahabat, mana perempuan ni yang selalu cuci masjid ni? Sahabat kata meninggal dah wahai Rasulullah. Nah, sahabat kata meninggal. Dah. Ha nah, dia, patu kenapa kamu tak bagi tahu pada aku eh? nah, Sahabat sahabat fikir, nak bagi tahu macam mana? Tak, maksudnya sahabat kata, tak perlu bagi tahu lah sebab dia pun sebab cleaner macam kita lah tu kan kalau pengurusi meninggal tu bisinya lah kan ha, pengurusi ke benda hari masjid ha, kalau cleaner tu bagi kita mungkin kita pandang rendah jadi sahabat kata tak perlu bagi tahu nak bagi tahu apa kan tak penting lah untuk diberi tahu Nabi SAW kata kamu tunjuk kubur dia pada aku ha? Nabi SAW sahabat tunjuk lah kan? ni kubur dia ha, ya? maka Nabi SAW pergi ke kubur ni Nabi doa pada perempuan ni saksana. Ha, Nabi solat Ini ha, antara dalil ha, Solat ni Solat raib Dia punya solat raib ha, Jenazah sudah dikebumi pun Kita boleh solat Ini antara dalilnya ha, Nabi solat pun doa Nabi solat Nabi doa pada perempuan ni Tengok Dapat doa Nabi ha, Walaupun bagi Walaupun manusia memandang rendah Tapi Amalan tu tu, Amalan tu Di sisi Allah tidak rendah tu Amalan tu siok Betul Siapa yang dipilih sebagai siok Tu syukur sangat-sangat Dia ada peluang untuk berkhidmat Padahal Ya orang lain pun boleh juga untuk berkhidmat. Cuma dia ni kira-kiranya ialah lebih dekat lagi lah. Sebab dia ada jawatan kan. Eh? Khidmat tu. Mulia sangat. Cuci masjid ni lah cuci. Khidmat, khidmat masjid. Khidmat masjid ni tak kira lah apa saja. Tandas ke. Bagi bersih. tu apa tu. Tahir-tahir cicok kita tengok apa semua ni. Allah Subhanahuwataala suka ni. Dia termasuk dalam istilah yang Allah ta'ala sebut dalam surah Taubah tu. Memakmurkan rumah Allah Subhanahuwataala yang dibangga yang dibangga-banggakan oleh golongan musyriki dulu kan golongan musyriki pun mereka bangga sebab mereka boleh berkhidmat di Masjidil Haram tu memakmurkan Masjidil Haram ha ya musyriki Mekah dulu Allah cerita dalam surah taubah ha, Kami lah yang jaga Masjidil Haram jadi amalan tu Allah Subhanahuwataala suka tu sebab ni rumah Allah ya kita buang tak cicak tu senan ataupun kita bersihkan tandas kadang-kadang kadang-kadang sebahagian daripada manusia ni kan dia suka cari surau-surau uh, yang bersih-bersih ni. Bersih. Saya suka pergi surau tu contohnya. Kan? Kenapa? Sebab bersih sangat. Surau ni padahal surau dekat umur dia tu ada tapi dia suka suka pergi. Ha. Jadi kalaulah amalan tersebut boleh menarik jemaah, oh. tengok betapa besar pahala dia dapat. Pahala tu dia dapat. Ha, ni pahala. Kelebihan dia tu dah. Kelebihan amalan tu dari sudut kelebi kelebihan fizikal amal dan dari sudut manfaat kepada orang lain pun. Orang lain pun dapat faedah juga tu tuan Suka sangat bersih. Kita pun suka bila kita solat tengok surau tu bersih. Ha. jadi cuma kalau boleh janganlah pada siap saja takkan siap saja nak dapat kelebihan tu kan. Kita yang tidak siap ni pun sambil-sambil nak sukan kita kata. Sambil-sambil kita nak berpeluh. Ha, daripada ialah rumah kita kita boleh bersihkan kan. Eh? Rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita cuba berkhidmat pada rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah suka tu saya. Sebab rumah dia ni dalam Quran pun Allah Taala sebut. Ha? dia rumah Allah Subhanahu Wa Taala ni dia tidak sama seperti mana tempat-tempat lain. Ha? dia ada syar, apa namanya? Ada adab-adab dia. Ada adab, -adab, dia. adab, -adab masjid namanya. Ada adab yang perlu kita tunaikan. Ha, ya? sebab kelebihan dia. Kelebihan rumah Allah Subhanahu Wa Taala itu sendiri. Lebih-lebih lagi kalau kita berkhidmat kepada kepada rumah Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak kiralah khidmat dari sudut apa sekali perbuatan khidmat itu Allah Subhanahu wa taala suka tu sebenarnya. Dalam hadis Nabi cerita perempuan pezina. Ya. Dia bagi air kepada anjing. Ya. Orang oh, tak nak terjele-jele. <laughs> Seorang perempuan dia pezina. Pezina. Tu sebenarnya. Dok terjele-jele tengok air. Dia pun tengok anjing ni kesian. Ya dia yang ambil kasut dia dia cek air tu dia bagi hulu pada anjing tersebut dengan sebab amal dia tu amalan dia khidmat kepada binatang tu ya, ya, bagi minum kepada binatang bagi minum pada binatang bukan manusia ni bukan bagi minum pada manusia bagi minum pada binatang Allah hapuskan dosa dia jadi ahli syurga dia ha. asbab masuk syurga dia dengan amalan tu Lepas tu zina dia, zina dia tu kira kiranya Allah Subhanahu Wa Taala kira-kira Allah maaf. Kenapa? Sebab Allah suka tu perbuatan dia. Betapa sukanya Allah Subhanahu Wa Taala ya berkhidmat kepada makhluk-makhluk dia ni. Lepas tu Nabi Musa AS, Allah Allah Taala cerita tu sebab Allah suka ni lah. Ya, tolong, tolong tu. tambah-tambah kita tengok sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita PKP ni kan ramai susah. Ya. Dan kalau kita memang kenal dia susah tu, ya, bantu dia. Allah Subhanahu Wa Taala suka. Ha, ya? Setelah kita bantu, kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kata ada tawasul tawasul ni kan? Ni tawasul yang Allah Taala benarkan ni Sebab ada tawasul yang tidak dibenarkan. Ni tawasul ni tawasul dibenarkan boleh. Kita bertawasul dengan amal kita. Khidmat tu dia terus menjadi amal dah. Ah, ha, amal kita dia panggil. Dan tawasul dengan amal memang boleh. Ha, ya. Jadi di sini Nabi Musa AS dia berkhidmat, dia doa kepada Allah SWT. Jadi empat amalan ini, ya, amalan muqaddimah doa dia panggil. Eh, Mukaddimah. muqaddimah. Maksudnya kita, bila kita buat suatu amalan ini, eh, dia sebagai dia menjadi muqaddimah sebelum kita berdoa kepada Allah SWT. Ya, eh, Allah SWT suka. Ha, ya. Eh. Jadi ini dalil dia lah. Nabi Musa AS doa. Dan kandungan doa dia itu, ya, eh, ya Allah, ya Allah, ya Allah, eh, Uh, aku amat berhajat kepada kebaikan yang kau nak bagi kepada aku. Ah ha? iaitu yang dia berhajat kepada kebaikan di sini iaitu apa yang diperlukan oleh Nabi Musa asallam perlindungan ya pakaian dan tempat tinggal itulah ah ha, tempat tinggal pakaian dan juga rezeki makanan dan juga minuman tiga perkara sebab Nabi Musa ni tidak ada ketika ni. Ha ni. Jadi apa berlaku? Ha ni apa berlaku? ini istijabati doa ini penerimaan doa daripada Allah Subhanahu wa taala ya faja'athu ihdahuma tamshi jadi dua orang perempuan anak nabi syuaib bila selesai ni dia pun balik ke rumah mereka berdua balik ke rumah dan mereka telah cerita peristiwa yang, yang, yang telah berlaku pada mereka berdua ni kepada ayah mereka Nabi Syuaib. Cerita lah ha, ada seorang lelaki gini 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 cerita. Jadi ayah ayah mereka berdua, Nabi Syuaib lah Nabi Syuaib bila tengok perangai manusia Ada manusia seperti ini Sedangkan Nabi Syuaib tahu Kaum dia, kaum biasa dia Kaum dia sebelum ini menentang dia Tiba-tiba ada manusia seperti ini ha, Tentu sekali ini bukan manusia Daripada penduduk tempat Sebab kalau penduduk tempat, Nabi Syuaib sudah kenal dah ya, Mereka semua ada penentang Ajaran Nabi Syuaib AS Sebab itu mereka tidak suka Mereka boykot Anak Nabi Syuaib itu diboykot oleh mereka berdua jadi lelaki ni maknanya lelaki yang, yang kelebihan ni lah. Ha, nah, Nabi Syaib bila dengar penjelasan daripada anak mereka berdua ni, Nabi Syaib sudah kenal dah. Ini lelaki yang hebat ni lah. Jadi Nabi Syaib ni, bila dia dengar, eh, ya, lelaki ni telah memberi khidmat kepada kepada mereka berdua, kepada anak-anak ni, anak anak Nabi Syaib ni lah. Maka Nabi Syaib kata, ini perlu bayar. Ha, nah, sebab dalam syariat Nabi Syaib, dalam syariat Nabi Syaib, Pekerjaan setiap pekerjaan itu perlu dibayar. Ha, ya? Yeah. Perlu di, memberi, di, diberi upah lah, walaupun tidak diminta. Kira-kiranya ya, yes, kira Nabi Musa itu tidak minta pun. Cuma atas ihsan sebab Nabi Syuaib ini seorang nabi. Bila seorang nabi ini maka kefahaman yang ada pada Nabi Syuaib itu adalah kefahaman yang yang betul, kefahaman yang tepat. Azan eh. Oh azan. Oh, dah masuk waktu azan oh, ada masalah, tu Oh dah masuk waktu azan. Kita berhenti dululah insya-Allah Uh, kita sambung kemudiannya insyaallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاه هيا على الفلاح هيا على الفلاح